Okey, Assalamualaikum guys. Video kali ini Ujang ada satu telefon yang dihantar dari Setiawan Perak. Okey. So sekarang Ujang nak unboxing. Sebelum kita teruskan lebih lanjut, kepada yang belum subscribe, subscribe dulu. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ni Okey, kita ada sebiji Samsung. Ini adalah Samsung Note 8. Skrin dia dah ada crack dah. Okey. Tanpa buang masa, sekarang Ujang nak buka phone ni. Owner bagi tahu dia dah bawa pergi service center Samsung, dan Samsung minta dia 1,900 untuk repair. $1,900 tu termasuk skrin dan mainboard. So skrin ni boleh pakai lagi, cuma crack saja kata owner, tapi ikut rule Samsung dia tak boleh repair. Kalau contoh dia rosak board tapi skrin crack, so dia kena repair skrin dengan board sekali. Kalau dia rosak skrin, board tak rosak, dia boleh repair skrin saja. Okey. So owner hantar kat Ujang, tengok boleh repair ke tak. Sekarang ni phone dia boleh charge, tapi nak turn on tak boleh. Pada mulanya tak boleh on. Kemudian mungkin dia air dah kering, dia dah boleh bila cucuk charge dia ada keluar logo charge, tapi nak on tak boleh. Okey, kalau kita tengok memang ada banyak kesan kena air. Tengok, dia masih tak cuci lagi, ada kesan kena air. Ni pun dah burn. Okey, so kita buka, keluarkan. Okey, sekarang Ujang akan masuk board ni dalam ultrasonic cleaner. Biasa Ujang repair water damage ni, Ujang akan tengok mana area yang kena air banyak. Ujang akan mark sebelum Ujang cuci. So lepas Ujang cuci dalam ultrasonic cleaner, Ujang akan double check kawasan tu dan make sure tak ada short atau apa-apa. Okey, water damage phone. Dekat sini kita ada banyak konektor penyambung ni kan. So semua konektor ni kita kena tengok sama ada dia damage atau tak, yang ada di board dan yang ada di body. Contoh ni, ini display konektor, sensor, bateri, on off, semua konektor penyambung kat sini kita kena check supaya nanti tak ada problem lain datang lepas kita repair. Okey, jom kita cuci board dulu. Okey, tadi Ujang dah cuci mainboard dia, tapi bila Ujang tekan on masih tak boleh. Ini adalah test screen, tapi komponen lain elok. Yang ni yang asalnya. Tapi lepas kita cuci, kita charge dengan pakai bateri lain, phone ni boleh charge dah sampai 94%. Bateri ni kalau Ujang tengok kat mikroskop, dia memang dah short. So Ujang tak suggest customer pakai balik bateri yang dah kena air ni sebab bahaya.
dalam-dalam ni boleh ada fungus, dan waktu charge boleh boleh short, so bahaya. So Ujang akan tukar bateri yang lain. So kalau case macam ni on off tak boleh, sebab ni adalah on off baru, on off lain, bukan on off yang asal. Tapi masih tak ada apa-apa function, menunjukkan dia ada problem board. So sekarang Ujang akan tunjuk macam mana nak repair. Ini adalah button connector dia. So kalau kita pusing bahagian belakang, dekat sini sepatutnya ada satu resistor 1K resistor yang bersambung dengan VCC main. Tapi sebab kena air, dia dah terbakar, dan board dia pun dah tak ada tapak. So Ujang kena tarik satu wire dan resolder dekat sini, dan letak balik resistor 100K ni, dan kita tengok boleh atau tak. So sekarang kita nak kena cari point yang terdekat untuk kita buat jumper. Kalau kita tengok schematic, kalau kita tengok diagram, point yang terdekat adalah kapasitor ini. Okey. Okey, sekarang kita nak kita kena buat jumper sambung dengan kapasitor ni. Ni adalah kapasitor VCC main. Okey. Sekarang kita nak seal dia supaya dia kukuh, menggunakan green layer mask. Keringkan dia. Okey, yang sebelah sini pula dia dah burn so kita kena buat balik tapak dia. Okey, taruh balik resistor 1K ni, sangat penting 1K ni. Okey, sekarang kita sambung wire jumper tadi. Bersihkan, taruh solder mask layer mask keringkan. Okey, dah kering. So sekarang kita akan try. Ambil satu skru. Sekarang kita try on. Yeah. Alhamdulillah. Kita tengok dia boleh on sampai habis tak?
Skrin ni untuk test saja sebab skrin asal dia yang ni masih elok. So yang ni Ujang akan guna untuk test. Alhamdulillah, touch pun boleh. Okay, Ujang tak ada pattern dia. So Ujang dah WhatsApp owner ni, minta dia hantar pattern untuk Ujang test yang lain, seperti komponen kamera depan belakang, sound dia. Okay, okay, Alhamdulillah guys, phone yang kita repair tadi dah boleh hidup. Okay, Ujang dah minta pattern untuk test, tapi kalau ikutkan kalau dari segi yang Ujang tengok, InsyaAllah yang lain pun mesti okey. Okay, tadi Ujang dah message owner punya gembira. Dia ada bagi voice note kat sini. Dah, saya penting maklumat dalam handphone tu yang penting. Lepas tu gambar. Saya baru pergi mancing Kelah. Kelah ni tempat heaven sangat lah. 7 hari. Macam-macam kenangan dalam tu. Tak sempat nak ambil satu keping pun gambar. Sedih betul. Gambar boleh dapat kan? Okey, kalau Ujang tengok memang gambar dia tak hilang. Kadang-kadang rasa seronok bila kita dapat tolong orang macam ni, walaupun kita dibayar gaji. Tapi bila solve sesuatu benda, lagi-lagi data penting customer, diorang rasa happy, so Ujang pun akan rasa happy. So terima kasih kerana menonton. Jangan lupa bantu Ujang dengan subscribe, like and share, supaya Ujang lebih bersemangat lagi untuk upload video tutorial dekat channel ni. Okay, terima kasih kerana menonton. Bye bye.